यहाँ से पासीघाट, यहाँ से मोपोम, सिबुक और भी कुछ बस्ती, यहाँ से मरियांग। थैंक यू। Yeah, in cold, eh? Rumah. Rumah. Ih, tengok tu in cold perlu ni, eh? Tengok mana dah ya? Ini kojing. Kojing. Kolung ke saya dong ay. Kang ke mang ulu pasti kan lop kena. Ulu tek petawam kang. Dagingannya om kok ay. Awal tu pagi dah. So that was Sibuk Village. Persian. Tata.